Sempena sambutan Hari Peneroka Felda 2020 di Maktab Rendah Sains Mara atau MRSM Felda Kampus Kampus Tun Abdul Razak di Trolak Perak hari ini, Felda turut menandatangani memorandum persefahaman atau MOU dengan Perbadanan Pembangunan Teknologi Malaysia atau MTDC. Ketua Eksekutif MTDC Datuk Nur Halim Yunus berkata, sebagai permulaan kerjasama akan memberi fokus kepada tiga sektor pengkomersialan, iaitu penggunaan robot untuk membaja serta meracun, aerial drone mapping dan smart farming for aquaculture. Menurutnya, MOU ini memberi manfaat kepada tiga pihak iaitu Felda, MTDC dan Komuniti Usahawan Teknologi Tempatan yang membangunkan produk dan perkhidmatan untuk dimanfaatkan oleh rakyat Malaysia dan kemudiannya boleh diekspor. Jadi dengan kerjasama dengan Felda ini, kita akan dapat memberi mereka satu platform di mana mereka boleh membekalkan produk dan perkhidmatan mereka kepada sebuah JLC yang besar seperti Felda. Ya. Dari pihak Felda pula, ini adalah suatu proses kerjasama yang membolehkan Felda untuk membawa teknologi baru kepada kepada rancangan Felda di seluruh negara. Ya. Dan dengan kerjasama ini, kita akan dapat membawa teknologi yang telah dibangunkan oleh rakyat tempatan, oleh usahawan tempatan untuk diaplikasi, digunakan di dalam rancangan Felda. Majlis disaksikan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Menteri Besar Perak Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Sri Mustafa Mohamad, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin dan Pengerusi Felda Datuk Sri Idris Jusso. Teknologi yang dibangunkan ini sentiasa perlu dinaik tarafkan. Dan untuk kita menaik atau meningkatkan teknologi yang kita telah bangunkan, inovasi yang kita bangunkan ini, kita memerlukan pelanggan daripada rakyat Malaysia ataupun organisasi Malaysia sendiri. Itu adalah satu cabaran yang kadangkala sukar untuk dihadapi oleh usahawan teknologi tempatan. Jadi kami amat merasa banggalah dengan kerjasama dengan Felda ini. Felda bersetuju untuk memberi peluang kepada usahawan inovasi tempatan untuk membekalkan produk dan perkhidmatan mereka. Menurut beliau, selain tiga sektor atau projek yang difokuskan ketika ini, banyak lagi bidang yang boleh diceburi di masa-masa akan datang.